there's only one number to call. Exactly. Over to you, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama Sarudin Zainur. Saya Tamliha Khamsani. Dalam rancangan Kisah Ruqyah SG. First 2 episod kamu telah pun saksikan para penonton Kisah Ruqyah SG tentang penerangan sihir dan juga satu item yang dinamakan sebagai minyak pengasih. Apa kegunaannya, bagaimana dijadikannya dan sebagainya. So ni item yang pada episod lepas. So hari ni kita akan bincangkan another item. Kita boleh panggil ni kira sihir series dan tak semua item yang legit mungkin ada sihirnya, tapi macam saya terangkan ini diambil daripada klien-klien kita yang pernah mungkin mengamalkan benda-benda seperti ini dan diterangkan tentang kegunaannya. Okay? Dan disclaimer, kami dapatkan ilmu ini daripada beberapa orang. Ada yang penjual, ada yang pengamal. Jadi bila kita dapatkan ini, kita tanyakan apakah tujuan sebenar mereka melakukan perkara ini. Ya. Okay, so today kita nak bincang tentang buntat lipan. Okay, zoom sikit. Nampak? Merah-merah melati Alibaba. Jadi dalam ni, kalau kita nampak buntat lipan ni yang berwarna macam ala-ala sapphire Colornya macam warna pinkish red. Sapphire biru kan? Ruby. Ruby, sorry, minta maaf. Ruby. Okay, contoh. Kemudian ini ialah kayu cenuai. Apa tu? Kayu cenuai ni aku pun tak tahu. Tapi digunakan untuk wangian dan memberikan kekuatan kerana bau dia tu menarik. Kemudian ada pembangkit wangi. So digunakan kain kuning, ditaburkan ataupun disilitkan kasih wangi. Jadi benda ni ada orang kata memberikan aura ataupun energi. Dia macam apa surat energi. Energi kata kasih kuat. Jadi ini satu set lah. You boleh belilah. Bukan. Maksudnya dijual. Ada dijual. Dan kita tahu benda ni kalau di Singapura dijual pada harga $80 hingga $100. Serius lah, $100? Kalau ringgit lebih kurang dalam RM270 hingga RM300. Kita beritahu harga bukan suruh beli. Tapi begitu benarnya benda ini ada dalam masyarakat kita, kalau boleh janganlah. Dan buntat lipan ni dulu kita pernah dengar. Ada orang kata myth ataupun mitos mengatakan buntat lipan ni datangnya daripada lipan Melayu. Lipan Melayu kan? Tu kata lipan berak. Wallahualam lah. Katanya kita dengar. Mengeras sampai jadi batu lah. Yes. Kemudian kalau lipan berada, lipan akan lilit atau berpusing membuat putaran pada batu ataupun buntat lipan tersebut. Ini yang kita dengar. Jadi kita merujuk pada pakar yang menjual dan mengamalkan. Dan saya tak boleh disclose lah. Ni orang-orang dia ada jual dekat. Mereka baik dengan kita. Saya tanya, jadi you jual ni untuk apa? Dia kata kita jual ni open market. Ustaz-ustaz nak buat kajian boleh beli. Yang pengamal nak buat pun boleh. Saya cakap gitu. Okay lah, kita tak nak kecam. Kita pun tahu benda ni. Jadi kita explain dalam keadaan yang baik. Jadi ini berasal daripada Kalimantan. Okay, supplier daripada Kalimantan. Dan sebenarnya buntat lipan ni dia dapat. Dia gini, dia beri kat lombong emas. Biasanya lombong emas tu tempat-tempat tinggi lah. Dan lombong emas ni diorang pastinya nak cari emas lah. Dia ambil tapisan macam dalam bentuk rotan, rattan gitu. Itu macam beras lah. Diorang gitu-gitu. Goyang-goyang. Macam gitu So digoyang-goyangkan dan dapat emas lah. Beberapa orang kata nuggets, emas-emas. Dan kemudian ada buntat-buntat lipan ni. Really? Jadi yang saya peliknya, kenapa betul-betul bulat? Ada yang dikatakan mereka bulatkan. Wallahualam, ada kata dia memang bulat semula jadi. Benda ni you boleh rujuk pakar. Okey, kemudian digoncang-goncangkan, diambil lah. Kemudian buntat lipan ni mempunyai harga yang berbeza, kecil, besar. Dan ada digunakan untuk tujuan pengasih. Macam mana tu? Ni wallahualam. Ni orang larga mulut orang. ni bukan makan tau. Biasa direndamkan pada air, diletakkan dalam minyak, ada. Digunakan. Ada yang disimpan. Jadi benda ni digunakan, ada yang tujuan pengasih untuk merosakkan orang ataupun mendatangkan orang kata satu pagar pada diri. Ini seriously been explained by the professional. Memang mereka menjual lah. Kemudian benda ini ada juga yang fake. Means di pasaran, kalau you tengok, kalau you tak mahir, you akan beli yang bidik punya ataupun yang tidak benar punya lah. Dan sayanglah, dah buat perkara yang tidak benar, ditipu lagi duitnya. Ini di antaranya. Kemudian kalau kita nak buat ni,
Kalau kita nak buat betul-betul hebat ni, biasanya dibacakan lagi. Dia bukan kosong-kosong pun tak lipan. Dia ada bacaan amalan tertentu daripada kumpulan yang berbeza-beza. Dan cara pengamalannya ritual beramai-ramai. Serius lah. Ada yang diasapkan. Kalau commercial use, biasa orang asap, orang tunjuk kat TikTok. Orang tunjuk kat Instagram Reels. Ada. Kita pernah nampak. Dan bukan untuk mengecam, tapi kita memberitahu supaya kalian jangan menjadi mangsa. Para penonton yang mendengar ni semua, supaya you tahulah, kalau para perawat bagi you benda-benda ni, boleh suruh bagi balik. Pulangkan kembali, suruh mereka balik. Nak bayar, mereka bayar. Jangan menjadi mangsa dan jangan menjadi orang yang menggunakan. Susah nak dapatkan benda ni. Serius Susah sangat. Kerana tidak semua orang ingin memberikan. Tapi kepada kita punya clients, orang-orang yang kami rawat, Ustaz Rukunuddin rawat, ramai. Kita pernah jumpa ni beberapa kali. Banyak. Dan kadang kita minta izin. Dan banyak juga kita dah buang. Ada yang kita dah dispose lah. Bacakan beberapa ayat-ayat tertentu khusus. Ayat ruqyah, ayat pembatal sihir. Ayat pembatal sihir yang biasa Ustaz Rukunuddin selalu terangkan dalam kita punya Spotify podcast. Dan hari ini kita tunjukkan fizikal beginilah buntak lipan. Jadi nak beli DM. Gurau. Okey, kita teruskan nak dibang balik lah tentang benda seperti ni. Apa yang membuatkan rasanya jangan diamalkan? Pertama, dalam agama Islam tidak ada istilahnya menggunakan benda yang memberikan kuasa-kuasa yang berbeza. Kuasa-kuasa yang istimewa, kuasa-kuasa yang tak seperti orang-orang biasa. Contoh, kalau saya ada benda ni, saya pernah rawat setengah orang bilang buntat ni disimpan supaya dirinya ada aura kekuatan. Itu betul lah. Untuk aura kekuatan kononnya, ataupun dinampak disegani dan seram daripada orang-orang lain. Okay? So dia ada kain kuning dan kemudian ada akar-akar seperti ini, dan tujuannya untuk benda-benda yang very mistik. Okay? So dalam agama kita, contohlah kalau nak kekuatan, kenapa? Apa sains di sebalik kekuatan yang luar biasa? Mungkin anda rasa adalah kuasa kebatinan dalam diri sendiri. Kami memilih pandangan yang berbeza. Kami tidak setuju bahawasanya manusia itu boleh mempunyai kuasa yang kata orang tu luar biasa, melainkan secara fizikal yang Allah jadikan. Kalau ada pun mungkin disebabkan bantuan makhluk yang gaib. Kerana telah dibuktikan dalam Al-Quran juga bahawa jin ini mempunyai kuasa-kuasa yang tidak sama seperti manusia. Kecepatan bergeraknya, kebolehan mereka untuk melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Maka ini adalah dengan pertolongan makhluk-makhluk yang dinamakan jin. Dan ada sebagian orang bilang ini bukan jin, bukan, ini makhluk yang baik. Tak boleh. Kalau makhluk itu makhluk gaib, kemudian anda rasa ini bukan jin, bawakan bukti daripada Al-Quran dan Sunnah. Even kalau orang cakap pasal orang bunian, itu sebenarnya bukan manusia. Itu sebenarnya bangsa-bangsa jin yang kalau mereka itu tashkil menjelmakan keadaan mereka seperti orang-orang manusia. Tapi kalau di negeri Arab selalunya kalau jelmaannya seperti manusia, kakinya selalunya mungkin kaki seperti binatang, antaranya kaki kambing. Wallahu taala alam bisawab. Okay? So ini satu item yang telah dibangkan. Again disclaimer, siapa yang menjual di kalangan anda yang sedang melihat, kita tak condemn you nak jual-jual, dipersilakan. Kita hanya menerangkan bahawasanya apa agama memandang menggunakan item-item seperti dalam agama Islam. Bermakna bertujuan kepada mereka-mereka yang beragama Islam, dan apa Allah terangkan tentang penggunaan lah benda-benda seperti ini. Ini pun boleh dikonsider sebagai tangkal. Di mana dengan adanya item ini diberikan kuasa-kuasa yang luar biasa. Okay? Dan kami punya kerisauan, kesedihan kami bila orang-orang yang kami rawat menjadi mangsa di atas penipuan dan juga menjadi mangsa sihir daripada perkara-perkara ini. Kenapa kita tak boleh protect orang yang kita sayang? Contoh kalau pasien kita punya clients, kita kena cakap benda ni tak boleh. Dan orang tak boleh marah kami kerana kami nak jaga kami punya ahli keluarga, orang-orang yang tersayang. Betul. Jadi kalau yang nak menjual dengan sebab yang tersendiri, dan kami memberitahu atas sebab-sebab yang kami terangkan lah. Dan biasa juga digunakan oleh para wanita untuk menampakkan keanggunan. Really? Ada juga kira penarikan lah. Jadi you nampak different. Dan kalau you nampak buntak lipan ni betul-betul dia berkilauan cantik itu. Dan ada yang simpan dalam kapas-kapas, ditutup kan. Dia simpan. Ada jadikan cincin kan? Cincin biasa. Yes, correct. Tapi cincin diorang ambil yang besar sikit. Ataupun cincin je nampak kecil. Nanti orang ingat itu ruby. Sedangkan yes, ada orang kata tourmaline, batu tourmaline, dan bukan. Dia bukan pink tourmaline. Ini adalah buntak lipan. Na'udzubillahi min zalik. Ramai orang cuba memberikan justifikasi ataupun justify bahawa mereka gunakan ini dengan ayat ruqyah.
red flag. Reflect. Tak tiada pernah dalam satu kitab ruqyah pun dalam sejarah beberapa para ulama, even tajribat, maksudnya experiments, orang gunakan sebagai eksperimentasi, tak ada pun benda ni. Jadi yang digunakan usually pada bahagian yang lagi satu lah. Tapi baiknya orang-orang yang menjual, kadang-kadang mereka ni tak mengecam kita. Kadang ustaz-ustaz datang kedai, kita kena halau. Okay, dia tak directly halau. Jadi kalau saya sampai je, nanti orang gini, orang tahu, wallahu alam lah. Aku bukan baca-baca pun. Jadi ini di antaranya kita share sebagai satu pedoman untuk para pendengar Kisah Ruqyah Aziz, penonton YouTube kami. Tolong kongsikan, terangkan pada ahli keluarga, jangan menjadi mangsa ataupun terperangkap dalam penipuan apa yang dijualkan ataupun apa yang dikhabarkan. Lagi satu sebelum kita akhiri episod kali ini, ingat kalau tujuannya menggunakan benda ini untuk attract the opposite gender supaya kita senang disukai dan disayangi, simple je. Percaya tak kamu dengan takdir bahawasanya jodoh kita ni telah ditetapkan oleh Allah, dengan berakhlak mulia, mentauhidkan Allah yang satu, berakhlak dan beradabkan apa yang diajarkan Rasulullah SAW, itu boleh menarik perhatian mereka-mereka yang baik. So jangan desperate. Jangan desperate dengan cara-cara seperti ini. Ini melanggari apa yang agama kita terangkan. Itu satu perkara pertama lah mengenai takdir. Dan perkara yang kedua, nak dapat jodoh dengan cara penggunaan sihir. Rasa-rasa perkahwinan tu diberkati ataupun tidak? Dia tak lama tau. It doesn't last long. Percaya cakap saya. Like I say, kita rawat berbagai orang dan mereka-mereka yang jodoh mungkin how to say mungkin kekurangan sikit lah. Maknanya banyak dengan ujian. Dan kembali mereka menggunakan item-item seperti ini. Contoh, susah nak tundukkan isteri, susah nak tundukkan suami, dia gunakan perkara-perkara seperti ini. Apa dia punya aftermath, consequence dia? Pertama, dah boleh jatuh kepada kesyirikan, dah dosa. Kedua, dengan penggunaan jin, kalau dia taat adalah disebabkan influence sihir, bukan ikhlas. Astagfirullah. Yang ketiga, jawablah dengan Allah SWT nanti. Yang cantik akhlak kita, insya-Allah. Dan apa yang diajarkan Nabi tentang akhlak kemuliaan, apa yang diajarkan dalam perkahwinan fik munakah sebagai contoh, ini semua dapat menghiasi perkahwinan kita dengan baik, insya-Allah. Baik. Last but not least, kalau sekiranya ada ahli keluarga kita ada, jangan takut untuk memberitahu. Dan kalau kita nak tegur keluarga kita dengan cara yang berhimah, maksud dengan cara terhormat, you jangan kurang ajar lah. Jangan, pakcik ada ni, pakcik masuk neraka. Kau jangan gitu, nanti kena marah. Cakap dengan nada yang paling sopan, terangkan, pakcik ni macam gini. Tapi biasalah, kita kalau orang muda terangkan, susah nak diterima oleh orang yang lebih dewasa. Tetapi kalau kita cakap dengan hikmah, insya-Allah, semoga Allah buka hati mereka dan tidak menggunakan perkara seperti ini lagi. Baik, sekian saja daripada saya Runuddin Zainur. Tamlighul Khamsah ni. Jumpa lagi dalam episod mendatang dalam kita dibang item-item sihir. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum para penonton KRSG. Topik pada hari ini saya ingin bincangkan, perlukah anda bimbang tentang kenaikan kadar faedah bank interest rate yang tinggi sekarang? Okey, baiklah. Banyak ramai di sana perlu discuss dengan kami NNM tentang apa kita perlu buat kalau kita punya bank interest dah naik dan sebagainya. Mereka agak bimbang. Tetapi kita harus lihat kepada jangka panjang sebenarnya. So if let's say you take a HDB loan today, you know the fixed rate is 2.6% versus bank interest rate yang sekarang kalau fix is about 4.3%. And you take a loan, for example a 200k loan and over 25 years punya tenure, berapakah monthly yang harus anda bayar? So for HDB 2.6% fixed interest, you are paying about $907 per month. Tetapi kalau you pergi ambil bank interest rate at 4.3%, you pay monthly is about $1,089 per month. So di sini ada perbezaan about $181 difference. So for some people this may be a lot to consider, tetapi actually for jangka panjang you may save a lot when the interest rate do come down. So now let's say I calculate for you perbezaan HDB fixed rate 2.6% versus bank interest rate yang sekarang kalau floating is about 3.39%. How do we get 3.39%?
Kalau you ambil package yang SORA plus a certain kind of percentage, usually bank ada package yang from 1 to 3 years is how much. So let's say we take this package from OCBC, dia SORA plus 0.7%. Therefore, SORA sekarang is about 2.69, you plus 0.7% is about 3.39%. So we take that one versus HDB loan. So bank interest yang macam gitu, you get to pay about $989.49 per month. So you compare dengan tadi HDB loan tu 2.6%, 907. So the difference is only $82.15. So tak banyak actually $82 if you tengokkan you punya expenditure tiap hari pun kadang-kadang boleh lebih daripada $100 kan. So actually for that month it's not a lot you compare. So what is the benefits of bank loan actually? Tak ramai yang actually boleh ambil HDB loan selalu kan. So they most of them will end up take bank loan juga. Tetapi benefits of bank loan ni ada dua. Okay, satunya kalau you take HDB loan, you kena park semua you punya sales proceeds about more than 50% or 50% into the next property. Tetapi for bank loan, you boleh simpan kebanyakan of your cash proceeds yang you ada. Then you can free play whether you want to use that for your children's punya expenditure ke, children's education ke, atau renovation ke, you boleh tolak tepi. So it's free play. And also, you punya CPF pun you tak perlu kaput semua. Because you can keep unlimited CPF as long as the calculation makes sense. Okay, for HDB, you kena maximum you boleh save is reserve is only 40k, 20k each. So for bank loan ni actually allows you a lot of flexibility to keep a lot of CPF reserve and also cash reserve. Jadi you punya strategy to make payment for the next house lebih padat lagi, which we already have taught you in our past podcast. So di sini, if you have a lot of cash reserve and a lot of CPF reserve, kalau interest naik, do you think you are not able to pay for that monthly mortgage? I'm sure you can pay. So you tak perlu bimbang tentang kenaikan interest rate tu. Too much of that takut lah tak payah nak takut, kerana there is a lot of buffer that you can set aside with the bank loan. Okay, so don't be fixated on the matters like interest rate tinggi, pasal most of the time this happen only maybe 10% of the time or 20% of the time. The other 80% of the time, the long-term goal that you are trying to reach when you buying that property in bank using bank loan, what kind of savings you will be able to earn over that period of time. Itu yang you actually need to think about. Okay, and then with bank loan pun actually make you more disciplined. Pasal you will be very very keen to check about the payment yang you bayar every month dan sebagainya. So you punya financial habits will improve over time. And this, when your interest rate fall, the extra money yang you put into the rumah due to the high interest, you boleh accumulate in another account. Then after that, you boleh down pay bila you refinance your bank packages next time. So actually there is a lot of good habits there. So and bila you dah kebiasaan tentang membayar this much and start to restrict on your other expenses yang tak perlu itu, this will be a good habit, and in future you'll find that you tak payah lagi unnecessary spending yang bukan-bukan. So if you have any questions, there's only one number to call, 9670-4504. Exactly.